Majlis mempersilakan persembahan tarian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih kepada Puan Pengerusi Majlis yang berbahagia, Puan Haja Cahaya binti Haji Sulaiman, pemimpin pembangunan masyarakat kawasan N70 Kutusan, merangkap Ketua Wanita UMNO Kalabak. Emas tempawan buat puteri, busana indah buat tupawan, sudilah puan tampilkan diri bersama majah kata aluan. Majlis mempersilakan yang berusaha Puan Rahmah binti Rahman, Guru Besar Sekolah Kebangsaan Bandar Tahun 2 untuk menyampaikan ucapan. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan. Terima kasih pengacara majlis pada pagi ini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Salam be excellent together. Berilmu, beramal dan berdisiplin. Salam Sabah maju jaya. Terima kasih kepada semua yang sebelum di Putan Sari, Batang Jerami rebah ke bumi, Madah diulur sembah diberi, kata berhasil hajat mekani. Majlis dengan penuh takzim mempersilakan yang berbahagia Puan Haja Cahaya binti Sulaiman, pemimpin pembangunan masyarakat kawasan N70 Kutusan, merangkap Ketua Wanita UMNO Kelabakan untuk menyampaikan ucapan dan seterusnya merasmikan Mesyuarat Agung PIBGS ke Bandar Tahun 2 kali ke-19 2022 serta melakukan gimmick perasmian. Majlis dengan penuh takzim mempersilakan. Terima kasih saudari pengurusi majlis yang cantik molek, yang hebat berpantun, yang saya hormati Puan Rahma Rahmat selaku Guru Besar SK Bandar 2 Tawau, yang saya kasihi Puan Rosalina Muhammad Said, kepada menteri-menteri yang berkaitan, sebab kadang-kadang ada yang dari bawah pendidikan, ada juga di bawah, kadang-kadang ada dalam kementerian-kementerian yang lain. Insya Allah kita akan terus berusaha bersama-sama
untuk mencapai satu kesepakatan, untuk mencapai menjadikan sekolah ini sekolah yang gemilang terbilang, ya, cemerlang, gemilang dan terbilang. Ya. Saya dengan sukacita yang meresmikan Mesyuarat Agung Tahunan SK Bandar Tua Sesi 2022-2023 bagi kali yang ke-19. Sekian dan terima kasih. Mari kita persilakan Puan Langkah Pikiran Wakil Besar SK Bandar Tahun 2 Puan Rosalina Sali, Encik Datu Kadir Datu Piang selaku Timbalan YPP, para penolong kanan untuk bersama-sama melakukan kimik perasmian majlis dengan penuh takzim. Mempersilakan kita dan melihat tumpuan di bahagian belakang pelan. Tunjuk. Seterusnya.